Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Zaida Al-Izzah binti Mukti Di 21314352 Akan membentangkan filem musik Perkara pertama yang akan saya bentangkan adalah Berkaitan dengan teori psikologi dan gangguan mental Atau tingkah laku yang berkaitan dengan filem musik Untuk teori yang pertama Ialah teori Erik Erikson psikososial peringkat industri versus inferiority dan identity versus Rule confusions. Di mana dekat sini saya mengeluarkan empat poin iaitu Orkid dan Musin dalam fasa kanak-kanak ke remaja daripada usia 10 tahun hingga ke 12 tahun. Di situ, mereka sedang membina identiti belajar dalam peranan sosial untuk mencari penerimaan. Dalam ni juga, berlakunya konflik perasaan cinta pertama iaitu kita panggil confusion versus clarity. Dan poin yang terakhir saya keluarkan di sini ialah perasaan inferior muhsin apabila dianggap nakal dan bukan budak baik. So apa yang kita boleh fahamkan dekat sini di mana orchid dan juga muhsin berada di fasa industry versus inferiority dan mula ke identity versus royal confusions. Dekat sini, mereka sedang cari jati diri sendiri, perangai sosial dan peneruan dari orang sekeliling mereka. Dan juga, Musin dia rasa rendah diri bila dipanggil budak nakal. Walaupun dia sebenarnya baik, cuma di mata uh, masyarakat sekeliling, orang kampung ni sekeliling dia, mengatakan dia budak nakal. Lain yang seterusnya, di mana saya mengeluarkan teori attachment daripada John Bowlby. Dalam slide ni saya mengatakan bahawa hubungan orkid dengan ibu bapanya yang sangat rapat dan sangat sihat ataupun kita panggil secure attachment benda tu membantu orkid membina keyakinan dan emosi yang lebih stabil manakala musim pula menunjukkan tanda insecure attachment berdasarkan latar belakang yang tidak stabil dan sering dihukum serta berpindah randa dalam filem musim ni Bos ni dia adalah seorang anak yang Daripada bandar pulang ke kampung Cuti, cuti sekolah So dia balik duduk dekat kampung Dengan makcik dia dan juga abang dia Apa yang kita boleh simpulkan daripada teori attachment ni adalah Orchid okay, kita boleh disebut sebagai secure attachment Kerana dia dibesarkan dalam keluarga yang penyayang Yang menyokong kehendak dia Apa yang dia nak, family dia akan support Apa yang... Uh, Okey, minat family dia akan support. Family dia sangat supportive. Manakala musim pula kita panggil dia insecure attachment kerana dia berlatar belakangkan yang tidak stabil Mungkin sering dihukum ataupun ditolak dan benda tu mempengaruhi cara dia membentuk hubungan dan kendali emosi Dalam cerita ni kita boleh nampak yang musim ditinggal dengan makcik dia sepanjang percutian tu dan dia juga duduk dengan abang dia Untuk slide yang seterusnya Tingkah laku Ataupun Gangguan mental yang mengeluarkan teori Albert Bandura Dari segi pembelajaran sosial Ataupun kita panggil social learning theory Dekat sini saya mengeluarkan tiga poin Di mana yang pertama adalah Mohsin dilabel nakal oleh masyarakat kerana tingkah laku memanjat pokok, bergaduh dan melawan autoriti. Mungkin bukan gangguan mental Tapi sebenarnya Disalah tafsir terhadap personaliti aktif Dan trauma persekitaran Dalam movie ni Menunjukkan Musin bukanlah anak yang nakal, Dia hanyalah anak yang uh, Meningkat dewasa Meningkat remaja dan aktif Dalam segala benda dia, Senang kata dia cuba Explore lagi dunia remaja dia So that's why dia Panjat uh, pokok Dia main kasar. Seterusnya, saya akan terangkan pula tentang gangguan mental atau tingkah laku yang berkaitan dengan filem musim. Untuk teori yang pertama saya dapat keluarkan daripada tingkah laku atau gangguan mental dalam filem musim adalah daripada teori Albert Bandura, pembelajaran sosial atau lebih dikenali sebagai social learning theory. Dekat sini saya mengeluarkan poin yang mengatakan bahawa Mungkin dilebennakal oleh masyarakat kerana tingkah laku memanjat pokok, bergaduh atau melawan autoriti. Mungkin bukan gangguan mental ataupun masalah tingkah laku itu sebenarnya adalah salah tafsir terhadap personality aktif dan trauma persekitaran. Dekat sini apa yang boleh kita sampaikan adalah. Uh, Muhsin dilihat nakal Contohnya dia bergaduh Memanjat pokok Melawan cakap orang tua Di mana dia uh, Sebagai contoh dalam scene dia main galah panjang Dengan kawan-kawan dia Ada sedikit Tolak-tolak uh, dalam game tu Dan juga ada dia Melawan cakap makcik dia Masa dia dekat rumah Tapi sebenarnya dia bukanlah uh, tingkah laku yang buruk atau gangguan mental bahkan itu adalah sebenarnya dia perlukan perhatian dan pemahaman bukan semestinya gangguan mental yang seperti itu juga dia disalah tafsir oleh orang dewasa terhadap anak aktif yang anak aktif dan sensitif dalam tempoh ni juga 10 hingga 12 tahun ni musim dia sedang membesar di alam remaja so di situ musim uh, sedang mengalami proses untuk membesar mengenal lagi dunia so di kelihatan seperti anak nakal padahal dia cuma explore apa yang dia sedang alami kita terus ke slide yang seterusnya iaitu teori, teori Carl Rogers atau kita keluarkan uh, self concept dan congruence di sini menerangkan orkid dibesarkan dalam persekitaran yang menyokong perkembangan identiti yang positif iaitu kita panggil positive regard manakala musim pula mengalami incongruence iaitu image kendiri tidak sejajar dengan bagaimana orang melihatnya dan benda itu menimbulkan konflik dalaman dan rasa tidak dihargai oleh musim apa yang kita boleh simpulkan dalam ni adalah Orchid ada self-concept yang positif Because of dia ada sokongan daripada keluarga dia Keluarga dia sangat positif untuk sokong dia Dari segi apa pun, dari segi pembelajaran Dari segi pembelajaran Orchid Dari segi hobi Dari segi apa yang uh, Orchid minat Semuanya disupport dengan baik oleh keluarga dia Manakala Musin pula alami incongruence kerana image diri yang dia nak tak sama dengan apa orang label Dia adalah orang yang baik Tapi dia, dia di, dikatakan nakal oleh orang sekeliling Sebabkan dia terlalu aktif Dan hasil daripada kata-kata tersebut Membuatkan uh, musim kurang sokongan emosi Seterusnya Apa yang saya boleh simpulkan daripada apa yang boleh saya simpulkan daripada keempat-empat teori yang saya keluarkan ni adalah musim bukan kisah yang biasa tapi cerminan kepada dunia emosi dan perkembangan kanak-kanak. Bila -kanak. musim ni menunjukkan betapa pentingnya kasih sayang, sokongan emosi dan penerimaan sosial dalam membentuk tingkah laku anak-anak. Apalagi anak-anak yang uh, sedang men daripada remaja menuju ke awal dewasa seperti Musin dan juga Orkid ni dan dekat sini juga kita perlu lihat di sebalik kenakalan kanak-kanak tersebut pasti akan ada luka yang tak terzahir seperti Musin ni lah di dilihat sebagai anak yang nakal anak yang tidak baik padahal dia seorang yang baik. Mungkin saja daripada saya untuk pembentangan tentang teori psikologi dan gangguan mental atau tingkah laku. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Sasha Farani Lavinti Ahad. Nombor matrik di 211 3815. So, saya akan um, teruskan lagi dengan pembentangan kami iaitu berkenaan dengan aspek kognitif emosi dan sosial dalam filem musim. Okey. As daripada aspek kognitif adalah uh, dalam filem Usin iaitu pemikiran kritis dan reflektif di mana sebagai contoh dalam filem tersebut Orchid sering berfikir dan merenung tentang perasaan dan dunia di sekelilingnya menunjukkan perkembangan pemikiran yang lebih matang daripada usianya Selain itu juga Usin juga menunjukkan kematangan dalam berfikir apabila dia memahami batas hubungan mereka yang kedua, persepsi tentang kasih sayang dan hubungan Di mana watak-watak kanak-kanak mula memahami konsep cinta, kasih sayang Dan perbezaan antara persahabatan dan perasaan romantik Yang ketiga pula, di mana konektif pembentukan identiti diri Iaitu arkib melalui proses mengenal diri Di mana dia belajar tentang siapa dirinya, apa yang dia mahu dan bagaimana untuk mengekspresikan dirinya secara autentik. Selepas itu, hmm. maaf, selain itu, daripada segi aspek emosi pula, di mana ada tiga, iaitu satu, eksplorasi perasaan cinta pertama, di mana dalam filem ini, menggambarkan perasaan cinta pertama antara musim dan orkid dengan sangat halus dan jujur. Uh, di mana juga kekecewaan dan kekejiruan Apabila cinta itu tidak berbalas Atau tidak dapat diteruskan Ditekankan dengan emosi yang mendalam Yang kedua iaitu empati dan kasih sayang keluarga Di mana dalam filem tersebut Orchid mempunyai hubungan Yang sangat akrab dengan hubung bapa Yang penyayang dan memberikan um, Sokongan emosi Tanpa syarat yang ketiga pula iaitu ikr kehilangan dan penerimaan di mana apabila mu'sin dan apabila mu'sin perlu uh, meninggalkan orkid terhadap uh, kerana terdapat unsur kesedihan dan penerimaan uh, terhadap hakikat bahawa tidak semua hubungan dan akan berakhir seperti yang ini seterusnya itu kita pergi kepada uh, connective social. Betul sosial budaya dia tiga juga yang pertama sekali iaitu hubungan kekeluargaan di mana filem ini menunjukkan keluarga Ork yang harmoni menyayangi dan menyokong satu sama lain berbeza dengan latar belakang keluarga Musin yang lebih bermasalah. Yang kedua iaitu kontras ini menimbulkan kesedaran sosial tentang pentingnya suasana rumah yang stabil. Kira um, kira Musin ini adalah um, salah satu um, salah satu isu uh, family problem. Okey macam itulah. Yang kedua adalah perbezaan cantidan dan peranan sosial di mana watak orkid menunjuk sebagai gadis yang aktif, yang cerdas dan bebas berfikir mencabar stereotip tradisional gender. And then pergaulan antara lelaki dan perempuan dalam usia yang muda dipaparkan dengan penuh sensitiviti terhadap norma masyarakat sekarang. Yang kedua yang ketiga adalah yang terakhir iaitu uh, norma dan harapan masyarakat di mana ini turut uh, mempersoalkan pandangan masyarakat terhadap hubungan lelaki perempuan serta cara, cara masyarakat memandang kelainan atau keunikan seseorang seperti penampilan dan tingkah laku. Okey, itu sahaja daripada saya. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aris bin Rosli. Nama metrik D22215068. Hari ini saya akan menerangkan faktor psikologi yang yang mempengaruhi watak dan jalan cerita yang ada dalam filem Musim. Dalam filem Musim ini terdapat banyak faktor psikologi yang ada. Namun saya akan mengeluarkan Ataupun saya akan menerangkan 3 sahaja faktor psikologi yang ada. Yang pertama adalah perkembangan emosi psikososial psyko, kanak-kanak. Uh, dalam filem Musin ini, ia, ia terdapat dua orang watak utama iaitu Musin dan juga Orchid. Musin ni seorang lelaki yang berumur 12 tahun dan juga Orchid ni Orchid ni adalah seorang wanita yang berusia 10 tahun. Mereka ni adalah mereka ni yang mana uh, dalam fasa kanak-kanak yang ingin ke remaja dan <tuh> si Musi ni juga adalah seorang kanak-kanak yang ada perasaan cintanya terhadap orchid nak nak dikatakan uh, Musi ni ada uh, dia terdapat cinta pertama dia lah uh, cintanya kepada orkid dan dia tidak tahu bagaimana untuk memberitahu kepada orkid yang dia sukakan kepada kepada orkid maksudnya Mufsin tu dia ada perasaan cinta namun dia tidak tahu bagaimana untuk memberitahukan kepada orkid itu adalah Faktor psikolo psikologi yang ada, ke ada kepada kanak-kanak yang mana aa, perkembangan emosi kanak-kanak ni sangat cepat untuk berkembang ataupun emosi yang terbuka. Kanak-kanak ini aa, dia ingin tahu ses, aa, sesuatu perkara tapi tidak tahu bagaimana untuk mengatasinya. itu poin yang pertama ialah per perkembangan emosi, perkembangan emosi psikososial kanak-kanak So yang kedua adalah pengaruh keluarga. Pengaruh keluarga tapi yang saya dapat dalam filem ni adalah Orkid, keluarga dia sangat penyayang. Penuh mem, penuh beri kasih sayang kepada anaknya iaitu Orkid. Keluarga Orkid iaitu mak ayah mak ayahnya iaitu mak eh, mak etom, mak mak enom dan juga pak Atan. Pak Atan tu ayahnya. Yang sangat memberi kasih sayang kasih sayangnya kepada anaknya sebab so, bila aa, seorang apabila se, se, apabila sebuah keluarga itu memberikan kasih sayang yang penuh kepada anaknya dan anaknya akan tidak takut ingin buat sesuatu perkara ataupun anak dia berani untuk membuat sesuatu, sesuatu perkara namun aa, bagi keluarga Simsi ini adalah apa yang saya dapat dikata, apa yang saya dapat dapat simpulkan adalah keluarga yang bermas sedikit bermasalah dalam filem ini dan anak dia tidak dapat kasih sayang yang penuh di dalam keluarga. So, uh, itu bagi uh, Muhsin. So, pengaruh keluarga ni sangat penting dalam pengaruh keluarga ni sangat penting dalam keluarga untuk memberikan kasih sayang kepada anak. Apabila tidak ada kasih sayang kepada anak, so psikologi kepada anak kepada anak itu sendiri tidak dapat tidak dapat dipenuhi. So apa yang saya dapat pengaruh keluarga ni sangat penting dalam keluarga. So yang ketiga adalah penerimaan sosial dan identiti jantina. So penerimaan sosial, macam saya terangkan tadi uh, si Orchid tu seorang wanita dan dia dapat kasih sayang yang penuh dan si Orchid ni juga adalah dia suka bermain dengan lelaki. Maksudnya dia suka bermain bola sekali ataupun dia suka kalau lelaki buat dia pun buat. So penerimaan sosial dekat situ, penerimaan masyarakat lain tengok kepada si orkid ni seorang wanita tetapi dia join sekali ataupun dia ikut sekali apa lelaki buat. So pengaruh penerimaan sosial kepada masyarakat ataupun orang luar tu tak eloklah untuk Seseorang Wanita uh, Bermain Dengan lelaki Dia tak elok Untuk Bermain sekali lah Macam bola Kalau apa yang kita tengok dalam filem musim tu Kita tengok uh, Si Orchid ni Bermain bola sekali dengan Kawan-kawan Kawan-kawannya kawan yang lelaki So uh, Yang kedua pula adalah Penyelidikan sosial Terhadap Si uh, Muhsin pula Dia seorang yang terlalu sensitif pula Lelaki ni apa yang kita dapat Dia tidak perlu sensitif <tuh> Untuk buat sesuatu perkara Kerana lelaki ni adalah Apa yang kita, kita tahu Dia adalah uh, ahli keluarga Ataupun kalau sudah berkahwin Dia adalah ketua keluarga So dia tidak perlu untuk takut Membuat sesuatu, sesuatu perkara itu Dan Penerimaan sosial juga kepada masyarakat budak-budak hmm, tak perlulah untuk jatuh cinta kerana belum pada masanya lagi dan mereka juga baru usia dalam 10 ke 12 tahun jadi di sini uh, mungkin itu sahaja yang saya dapat simpulkan tiga-tiga perkara itu yang pertama adalah perkembangan emosi psikososial kanak-kanak dan yang kedua adalah pengaruh keluarga Dan yang ketiga adalah penerimaan sosial dan identiti jantina Macam identiti Dan contoh identiti jantina tu adalah Macam saya cakap tadi Orkid tu seorang wanita Tetapi dia suka bergaul Dengan lelaki, suka bermain dengan lelaki So masyarakat pandang itu macam tidak elok lah Dan si Muhsin ni pula dia seorang lelaki tetapi dia, dia macam terlalu berjaga-jaga ataupun sensitif So, seseorang lelaki ni tidak perlulah adanya sifat sensitif yang berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan -lebih lah. Maksudnya, yes, setiap orang perlu ada hak dia. Tapi, kalau seseorang lelaki ni, janganlah terlalu malu sangat pula macam tu. So, uh, itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.